Mengek li. Mana bang? Okay, assalamualaikum dan selamat petang. So hari ni Ramadan yang ke-14 kan. Aku lagi sekali hari ni aku nak mancing, tapi kali ni aku keluar awal. Pukul 5:26 aku keluar dah. Sebab apa? Kali ni aku tak casting kan. Kali ni aku nak mengai tunggu ya. Kan. So hari ni aku nak mancing ikan keli lah. Kita tengok try ni macam mana, ada strike ke tak ada strike kan keli kan. Sebab apa, aku pagi tadi aku lalu kat parit ni, memang banyak keli main timbul. Dan sebab apa parit ni baru korek. Korang tengok parit baru korek kan. So aku nak try nasib hari ni, tengok macam mana. Kalau ada rezeki bolehlah kita buat keli bakar esok buka kan. So tanpa membuangkan masa, jom kita mempersiapkan setup-setup kita. Okay, jom. Okay, so aku akan tunjukkan setup-setup lah. So ni tackle box. Tackle box untuk memancing ikan-ikan jenis bottom ni. So aku menggunakan kain saiz 2, brand Bakery. Gunakan kain ni saiz 2, kecil sikit kan, senang nak memudahkan kot ikan kecil ke ikan puyuh kecil balas kan lekat. So perambut aku ikat macam ni, perambut aku ikat macam ni, tak tahulah korang nampak tak nampak kan, panjang macam ni kan. Satu aku cuma cakuk dekat pin je kan, tak perlu ikat apa dah. Kita buat masuk ladung. Kita buat masuk ladung sini. Tak, seladung saya 3. Kita buat masuk sini. Tak sampai pula. Kita guna saya ladung kecil. Kita hari ni kira mengais santai-santai ya. Ambil ladung kecil bulat ni. Panas ni. Tembuskan dia. Okay, bila tembus kita cakup dekat pin. Kira ni paling, setup ni paling mudah lah kan. Korang nak mengai udang ke, korang nak mengai sembilang ke, ni kira setup paling malas lah macam ni ya. Pin, ladung. Korang nak bola ladung kat sini pun boleh kan. Betul-betul korang ikat pin pun boleh. Korang bola ladung boleh ikat pin pun boleh. Macam mana cara korang, ikut korang lah ni kain. So umpan aku guna umpan cacing. Umpan cacing fresh, baru korek pagi tadi. Ya, gemuk-gemuk tanah lah. Aduk pindah je kan, mana belah? Aduk pindah je. Okay. Okay, aku rasa itu sahaja
Ah, jom kita mancing. Set. They were bros. Tali 6 pound Dr. Brick. Rod Limex 38 LB. Okay. Orang kuat. Orang harapan. Jom kita mancing. Okay. Jom kita baling. Drag kita longgarkan sikit. Ah, kita tunggu dah. Okay. So nanti kalau ada strike, kita on kamera balik. Okay. Eh, kenyang. Ambil eh. Oh, indah. Orang harapan kenyang. Kenyang kan lundu? Lundu lah. Fish on. Belida. Mana dah jatuh. Dia fly lah. Oh, saya buat ibu atau rumput tu. Ambil lah. Ni. Lepas dia lah. Tak mahu. Cabut, tak mahu. Belida. Eh, selat. Hari dia pun marah ni. Turunlah layak. Oh, ingat clear tadi. Belida. Selat-selat. Hop, fish on. Ikan apa ni? Fish on. Ikan apa kat ini? Ikan apa ni? Ha? Ikan lampam ah. Lampam macam pisang. Aduh. Ha. Lampam macam pisang kot. Oh, rezeki di petang hari. Lampam cucuk pisang. Oh, ni. Eh, lampam cucuk pisang. Jadilah untuk buat sahur dengan berbuka. Toboy. Toboy ya? Anda yang ni. Good. So, kita sudah sampai di kawah. Ah, tengok kawah. Jatuh ni. Oi, kamu nak main tu? Bau banyak bau tu. Yo. Tali sangkut ya? Aku boleh bawah ni lah. So, dalam usaha untuk mencari keli ataupun ikan-ikan lain, so kita try lah. Tunggu. Ayat dalam ni kot. Makan dah. Ya betul. Ha, yes. Uish, lucut. Lucut lah. Lucut. Harai makan tu eh. Baling-baling tengah makan tu eh. Baling tengah kot lah. Tangkat ni eh. Fak. Uih. Aduh. Buka lah. Terlumpang. Ho. Ho. Wow, wow, wow. Wow. Bukan drag ho. Drag bunyi. Wow. Selubang panjang. Selubang buluh.
Ha, yelah, Bandung, Bandung. Ha, malu lah. Aku tak boleh lari. Baru je sangka. Manyang lah. Push on. Oh, benar ni, kayu on. Kayu on. Hanyit sore. Kayu on. Kau boleh? Wow. Fish on. Ikan baung. Gila lah. Kita ingatkan keliar ni. Lentok rot. Okay. Cara nak pegang dia. Tangan macam ni. Okay. Dan kau pegang. Okay. Kau jangan risau. Baung ni dia tak macam keli. Kan. Baung ni bila korang pegang dia takkan melepok dah. Dia akan duduk diam ya. Mantap. Ya. Kameramen lari. Ikan apa tu? Wow. Wow, itu dah keli pertama hari ini. Ya. Mantap. Catfish. Catfish. I got it. I got it. Mantap. Huh. Kameramen berlari dengan pantasnya. Terbaik. Ikan apa? Ui. Wow, ikan lundu. Padu, padu, padu. Padu, bawa. Balas, bawa. Simpan, simpan. Buat lauk eh. Kita hari ni bulan puasa semua jadi lauk lah. Yolo, fish on. Ya, ho. Mantap, bosku. Ho, UL. Ho, ikan apa tu? Keli, keli. Oh, oh, oh. Ya, finally. Video. Ya, itu dah keli liar, keli liar. Mantap, mantap, mantap. Oh. Esok boleh ah bakat keli oh. Terbaik. Alhamdulillah. Ada rezeki keli kita pagi petang ini. So, kita akan tunjukkan step dah. Macam mana cara nak pegang keli. Oh! So, keli ni dia bukan jenis macam baung. And dia akan melupuk kalau kita pegang. So, korang kena pegang kuat-kuat. Pegang kuat-kuat. Walaupun dah melepok, jangan lepas. So, kain buka. Jangan buang mata rata. Alhamdulillah, ada rezeki. Okay, so cukuplah video hari ni. And mancing ikan keli. So, nak dipendekkan kata hari ni, alhamdulillah. Target tercapai. Dapat juga aku strike tekok keli. So sekarang pukul 7.22. Lagi beberapa minit pun dah nak berbuka kan. So salam strike semua. Dan selamat berbuka puasa.